tatimmatun ketahui ulimu bahawa wajib syara itu tatimmatun bahawa wajib syara itu atas hak mukallaf dan wajib akal itu pada hak Allah taala uh, <coughs> sebut kata wajib syarak itu atas hak mukallaf bersangkut dengan mukallaf dan wajib akal itu pada hak Allah taala Uh, di sini kita cakap pasal wajib pada akal itu uh, hak Allah Taala. Sakut bersakutan dengan Allah Taala. Dan terkadang dikatakan dia pada hak mukallaf pula seperti <coughs> nabi yang mursal dan ambia. seperti yang lagi akan datang. Bicaranya insya Allah. Dan terkadang jadi asalnya sani dia katanya wajib syarak ni tuju kepada mukallaf bersakutan dengan mukallaf. Wajib pada akal ni bersakutan dengan Allah. Kan? Eh. Wajib ada, wajib sedia, wajib ba'a, wajib mukhalafah wajib kuasa itu pada hak Allah ha, bersakutan dengan Allah tetapi nak tanya ada ketidak wajib akal yang bersakutan dengan manusia ada ketidak ha. dia katanya dan terkadang dikatakan dia kan wajib akal terkadang dikatakan dia kan wajib akal pada hak mukallaf pula pada diri mukallaf pun ada yang wajib pada akal juga seperti nabi yang mursal nabi yang mursal pun mukallaf juga kan Ambiya nabi saja tidak jadi rasul pun mukallaf juga ada ketidak perkara yang wajib pada rasul-rasul pada Ambiya ada yang wajib pada akal yang wajib akli yang ada pada rasul empat kan Aa, apa dia sidik amanah tabligh fatanah yang wajib akli yang sabit pada ambil tiga lain daripada tabligh tiga lain daripada tabligh mana sidik amanah fatana ha, tabligh tak wajib dah pada orang jadi ambil ha, sebab dia tak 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 disuruh menyampaikan hmm ah mana dia yang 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 wajib bagi bagi nabi dan rasul ah seperti yang seperti yang lagi akan datang bicaranya insyaallah ah akan sampai kemudian katanya pula dan murad dengan mukallaf di sini ah Morat dengan mukallaf di sini pada kata wajib di atas tiap-tiap mukallaf tengok matan matan dia katanya yajibu ala kulli mukallafin syar'an yajibu ala kulli mukallafin syar'an ah wajib atas mukallaf pada syar'an Siapa yang dikandaki dengan kata mukallaf itu? <coughs> dan murad dengan mukallaf di sini pada wajib mengetahui ini. Ha, murad dengan mukallaf di sini jin dan manusia. Jadi mukallaf daripada jin yang mukallaf daripada manusia manusia yang mukallaf jin yang mukallaf diwajibkan mengenalkan perkara yang wajib akli bagi Allah yang mustahil akli bagi Allah dan harus akli bagi Allah. Hmm. <tuh> ha. tetapi mukallaf manusia itu sampai umur nak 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 jadi mukallaf nisbah kepada manusia ialah akil balikan, kena berakal, ada akal sekiranya kalau gila tak jadi mukallaf dan nak sampai umur kalau tak sampai umur maka tak jadi mukallaf. <coughs> ah ha, itu mana katanya tetapi mukallaf manusia itu sampai umur mana dengan secara sampai umur seperti yang lagi akan datang sebutnya ha. dan mukallaf jin itu daripada waktu jadinya mulai ada mulai jadi mukallaf nisbah bagi jin kalau nak cakap pasal kita manusia apabila dilahir dah jadi mukallaf. Ha soalah gitulah. Apabila sudah lahir mukallaf terus. Tak sama kita manusia kan. Permulaan lahir tu tunggu banyak tahun pula nak boleh jadi mukallaf. <coughs> Setengah orang tu 10 tahun lebih. Ha mulai daripada beranak. Tetapi jin permulaan jadi, waktu permulaan jadi, dah jadi mukallaf. Tak payah tunggu-tunggu masa lama. Itu mukallaf ji. Pada permulaan jadian dia. <tuh> Haa. Dan adapun segala malaikat, maka tiada mereka itu mukallaf atas kaul yang raja. Jadi, dengan kata tadi murad dengan mukallaf di sini jin dan manusia. Ha, tetapi ada sejenis makhluk Allah yang berakal. Satu laginya ialah malaikat. Dia makhluk Allah Ta'ala yang berakal ada tiga kan. Ada tiga. Ada tiga jin manusia Malaikah Yang jadi mukallafnya Jin dan manusia Malaikat Tak dikatakan mukallaf uh, Mengikut kaum Raja hmm. Malaikat Tidak dikatakan mukallaf Mengikut kaum raja uh, Habis itu apabila kita katanya kaum raja, malaikat tak masuk dalam kata mukallaf. Tapi kalau orang tanya, kenapa disuruhkan Nabi menyampaikan juga kepada malaikat? Tetapi kenapa di, di, disuruhkan Nabi tu uh, menyampaikan juga kepada malaikat padahal mereka bukan mukallaf? Maka jawabnya di sini. <tuh> dan jikalau dan jikalau adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam disuruh kepada mereka itu disuruh ini di, diutuskan. Nah, disuruh ini diutuskan kepada mereka itu sekalipun. Jadi dan jikalau Nabi disuruh kepada mereka ni disuruh menyampai kepada mereka itu sebagaimana disuruh menyampai kepada jin dan manusia. Dengan maknanya malaikat ini malaikat mukallaf kau tidak jawabnya tak masuk dalam kata mukallaf. Tetapi tilik kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disuruh menyampai disuruh menyampai kepada tiga-tiga gulungan nabi disuruh menyampai kepada golongan manusia nabi disuruh menyampai kepada golongan jin nabi disuruh menyampai kepada golongan malaikat disuruh menyampai akan nabi kepada jin dan manusia untuk nak metaklifkan jin dan manusia ah begitu ah sekali lagi saya ulang nabi disuruh menyampai kepada tiga-tiga golongan. Maknanya Nabi, Nabi kita disuruh menyampai kepada manusia, golongan manusia, aa, disuruh menyampai kepada golongan jin, disuruh menyampai kepada golongan malaikat. Jadi maknanya tiga-tiga golongan ini disuruhkan nabi menyampai kepada kesemuanya. Tetapi tidak bersamaan. Dengan maknanya disuruhkan nabi menyampai kepada golongan jin dan manusia untuk nak metaklifkan jin untuk nak metaklifkan golongan manusia. Tetap haa. Di, di disuruhkan nabi menyampai kepada malaikat bukan tujuan nak metaklifkan malaikat ha, tak sama ha, disuruh menyampai kepada jin dan manusia supaya nak metaklifkan jin dan manusia disuruh menyampai kepada malaikat bukan tujuan nak metaklifkan malaikat sebab malaikat tu kan rajih bukan bukan yang mukallaf nah ha. Lepas kalau katanya disuruh menyampai kepada malaikat tetapi tidak bertujuan nak mentaklifkan malaikat, apa tujuan pula ni? Ha, tengok dia kata, ha, dan jikalau adalah Nabi SAW disuruh kepada mereka, yang disuruh menyampai kepada mereka itu malaikat sebagaimana disuruh menyampai kepada jin dan manusia, sekalipun ha, kerana bahawa suruh disuruh akan dia dia nah, disuruh akan dia akan nabi kepada mereka itu ini menyampai kepada mereka itu malaikat sungguhnya ia sungguhnya ia menyuruh tas tasrif jadi disuruhkan Nabi itu menyampai kepada malaikat juga tu bukan tujuan nak metaklifkan malaikat. Bahkan untuk nak metashrifkan malaikat. Bukan tujuan nak metaklif. Bahkan tujuannya nak metashrifkan akan malaikat. Uh, tujuannya nak metashrifkan malaikat. Apa makna metashrif? Arti, memeliakan nak memeliakan kepada malaikat memeliakan ini nak memelia untuk nak dapat kemuliaan kepada malaikat disuruhkan nabi menyampai kepada malaikat juga supaya malaikat boleh dakwa kata saya pun umat Muhammad juga ha, sebagaimana kita manusia kita dapat banggakan kan ha, kita manusia Dapat membanggakan diri kita kata kita ni siapa? Kita ni umat Nabi Muhammad manusia yang afdal Umat Nabi Muhammad Sayyidul Anbiya Iwal Mursalin kita bangga dengan benda itu Maka untuk nak dapat kebanggaan itu juga kepada malaikat, disuruhkan Nabi menyampai kepada malaikat. Untuk malaikat pun nak dapat, nak jawab banggaan kata saya pun umat Nabi Muhammad juga. Ha, begitu. Sebab Nabi Muhammad ini Nabi yang Sayyidul Anbiya penghulu segala Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul kan. Ha, siapa pun kalau dapat jadi umat dia, orang tu Melia lah. Uh, siapa uh, uh, siapa dapat jadi umat Nabi Muhammad uh, taraf tinggi seolahnya. Uh, Soalah cakap gitulah. Maka nak nak, nak memelihorkan malaikat uh, nak memeliakan malaikat disuruh menyampaikan juga. Macam-macam orang kita dia apabila nak bersalin tu dia pergi ke Amerika bersalin di sana. Uh, bersalin di sana. Apabila bersalin di sana, anak dia dapat rakyatan Amerika. Untuk nak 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 dapat kemuliaan di sebuah dunianya, dapat jadi rakyatan Amerika tu bangga. Uh, dia jadi rakyatan negeri tempat asal lagi, dapat rakyatan Amerika lagi, uh, dapat rakyatan Amerika bangga pada dunia. Maka seolah begitu padahal dia tak nak duduk di Amerika pun. seolahnya begitulah. bukan irsal kerana taklif. ah bukan. bukan tujuan nak mentaklifkan malaikat. Bukan tujuan nak memeliakan untuk nak membanggakan mereka dengan bahawa mereka pun jadi umat Nabi Muhammad kan juga. Aa, begitu. Dan ketahui olehmu bahawa semukallaf itu iaitu yang balik. Aa, ini, ini, nak menyata murad dengan kata mukallaf. Tapi mukallaf daripada manusia. Mukalaf mukallaf daripada manusia. Mukallaf yang diwajibkan mengetahui akan barang yang wajib dan yang mustahil yang harus yang bersakutan dengan Allah. Dan ketahui olehmu bahawa se-mukallaf itu, mukallaf itu siapa? Iaitu yang balik sampai umur lagi berakal ada akal Ha, akbar akal lawannya gila. Satu lagi, satu lagi. Lagi sejahtera. Aa, lagi se sejahtera. Tidak cacat. Lagi sejahtera. Tidak cacat. Pencenderaan. Pencen, ah, pencenderaan. Pencenderaan. Ah, tak tak. Pan hmm. Ah, saya salah baca, salah baca sini. Pan jaan dera Ah, sejatera pan Ah. dia mesti sejahtera tidak cacat tetapi bukan maksudnya ke sebab kita pecahan darah kita ada lima kan ha, tapi yang nak yang nak sejahteranya dan jikalau pendengar yang ni pendengar sahaja atau ada ada dan jikalau pendengar atau pelihat semata-mata mana pendengar sahaja atau pelihat sahaja yang ada tak rusak yang tak cacat jadi maknanya dah dah jadi jadi tak tak mesti dua-dua tu selamat. Tak mesti kedua-dua tu sejahtera. Ada mana-mana satu daripada dua ini dah cukup untuk nak jadi taklif. Dengar, dia ni dengar saja. Mata tak nampak. Orang ni nampak tapi dia tak dengar suara. Dah jadi mukalaf dah jadi mukallaf dengan itu apakah lagi kalau dengar serta dapat lihat nampak lagi dengar lagi suara dia dengar dia nampak maka lebih aula lagi dah sehingga katanya ada mana-mana satu daripada dua ini cukup untuk nak jadi taklif sebab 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 dia boleh tahu boleh terima sampaian orang kepada dia sebab dia boleh terima mana kalau dia dengar dia boleh terima ajaran dan melalui dengar walaupun dia tak nampak kalau dia nampak saja maka boleh terimakan ajaran melalui lihat walaupun dia tak dengar tengok orang-orang orang-orang bisu ah orang bisu tu dia tak dengar juga ah dan setengah orang bisu tak boleh nak cakap tak dengar tetapi boleh belajar ke tidak dia ha boleh belajar sebab mata dia nampak belajar dengan secara buat isyarat tangan tak tangan anggota ha begitu hmm <tuh> ha, sebab kalau kalau pendengaran pun tidak ada perlihatan pun tidak ada walaupun dia Gila, walaupun dia dah sampai umur maka kalau maka dia bukan orang mukallaf kalau dia tak puasa tak solat tak apa-apa sekalipun tak tahu kata Tuhan ada Tuhan sedia sekalipun tidak salah kenapa sebab dia bukan orang mukallaf walaupun umur dah sampai walaupun dia tak gila sekalipun tetapi mata tak nampak, telinga tak dengar, maka dia bukan orang mukallaf. Walaupun dia tak solat pun tak salah, macam kanak-kanak baru lahir, macam kanak-kanak belum balik tak salah, buat apa-apa pun tak salah, tak tahu kata Tuhan ada pun tak salah. Sebab macam mana kita nak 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 cerita kat dia kata Allah ada, Allah sedia. Macam mana kita nak beritahu kat dia kena solat? Aa uh, Ah, ha, walaupun orang jawab kata ada jalan nak suruh dia solat, kita pegang dia berdiri, ha, tekan kepala dia, tapi nak ajak ha, ah, nah tekan kepala dia jadi rokok, tapi susah lah. sebab solat tu sekadar berdiri rokok, sujud duduk tu boleh buat lagi, tapi nak menghadap kiblat, ha, nak menghadap kiblat. Kalau mata tak nampak tapi boleh dengar tanya orang kiblat sebelah mana ni betul ke tidak kiblat? Ah ha, boleh lagi. Ha, jadi maknanya kesusahan yang berat. Boleh nak sampai tu. Ha, nak boleh nak menyampai pada dia tapi nak penuh-penuh tu tak boleh. Hmm. Lalu tu tidak ditaklifkan. Hmm. Dan lagi, aa, syarat lagi, jadi maknanya satunya dikandaki mukallaf di sini Maknanya ada, aa, mana bersakutan hukum taklif nah, Orang yang mukallaf, orang yang ada bersakutan hukum taklif dengan mereka Satunya nak siapa yang ada sakutan hukum taklif, mana ada di wajib di atas dia ada diharamkan di atas dia, ada disunatkan bagi dia, ada dimakruhkan di atas dia, ada perkara yang harus uh, ialah orang mukallaf. Ha, uh, apa tu dikandaki mukallaf? Satunya orang Bali ha, uh, nah, Bali yang keduanya ni syarat-syarat sifat-sifat nak jadi Bali anak uh, nak jadi mukallaf. Nak jadi mukallaf satunya Bali. Dua ber, berakal. Tiga sejahtera punca andera. Ha. Tambah lagi, tambah lagi. Tambah lagi, lagi yang sampai akan dia oleh dakwah bangkit Rasul kepadanya sampai dakwah Rasul diutuskan Rasul kepada mereka. Dengan maknanya kalaulah seorang itu berakal sampai umur mata telinga selamat sejahtera tetapi zaman dia tidak dibangkitkan rasul zaman dia tidak ada rasul yang diutuskan zaman dia tidak ada dibangkitkan rasul seperti orang yang zaman belum pada bakitan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang antara orang yang hidup antara pada masa antara dua rasul maka tidak mukallaf sebab tu orang yang yang kalau kita katanya orang yang ada belum pada zaman masa dibangkitkan Nabi Muhammad jadi rasul yang mati belum pada bangkit Nabi Muhammad di si umur 40 tu yang mati sebelum pada tu tu orang tu tidak ada dosa-dosa bagi mereka sebab mereka bukan orang bukan orang mukallaf ha. kenapa boleh kata bukan orang mukallaf walaupun dia orang orang yang ada akal orang yang balik orang yang selamat pencet dia kenapa kerana tidak ada rasul yang diutuskan ha. jadi uh, <tuh> Uh, jadi maknanya empat sifat untuk nak kata orang tu mukallaf ke tidak maknanya ada berdosa ada pahala maknanya diwajib diharam tu ada diwajib di atas dia ada diharam di atas dia dan maknanya bersakutan hukum syarak dengan dia tu kena ada empat sifat maka kita cukup ke tidak uh, kita cukup ha, uh, mukallaf kita dan ah, nah. ah. <coughs> jadi mananya manusia yang di yang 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 ada belum pada masa bangkit Nabi Muhammad atau yang, yang mati belum pada bangkit Nabi Muhammad itu tak mukallaf sebab tidak terluput syarat kata bangkitan rasul ah, ah gitu <coughs> jadi mananya Empat syarat itulah apabila melekapi empat perkara itu dikatakan hukum. Dikatakan orang itu adalah orang-orang mukallaf. Ha, tengok. Dia katanya maka keluar kanak-kanak keluar daripada orang mukallaf maka keluar, ini keluar daripada orang mukallaf keluar dari, keluar, keluar sini maknanya tak masuk dalam golongan orang mukallaf ha, bukan keluar macam buka begitu keluar, ha, bukan begitu maknanya tak masuk di bawah kata orang mukallaf, tak masuk dalam golongan orang mukallaf, ha, itu makna kata keluar memanglah keluar tak masuk ketika keluar dia tak masuk kan haa <coughs> lazim dia ha, keluar ha, tak masuk tak begitu kan ya? ha, ketika dia keluar daripada rumah dia tak masuk lepas tu dia masuk bila lepas pada keluar <coughs> tak begitu kan ya? ketika dia keluar dia tak masuk ha, keluar daripada rumah ketika dia keluar dia masuk ke tidak ketika dia keluar. Okay, jawab saya masuk lepas dah semua. Ah, itu masuk selepas pada keluar. Keluar sekejap, masuk balik. Ah, ha, lepas. Ha, sebab tu keluar maknanya tak masuk. Hmm. Sebab ketika keluar tu tak masuk. Sebab keluar dengan masuk dua benda yang yang berlawanan. Macam mana nak beri pun sebab tu masa keluar tak masuk. Kalau nak masuk pun selepas pada tu. <coughs> hmm. Uh, maka keluar kanak-kanak. Apa makna keluar kanak-kanak? Tak masuk dalam golongan orang mukallaf. Maka keluar kanak-kanak. Uh, ghayah dan jikalau mumayyiz sekalipun jikalau kanak-kanak itu sudah tamyiz sekalipun bukan mukallaf lagi dah pandai layan diri sendiri nak mandi sendiri makan sendiri menyuci qada aja pun sendiri ha, seperti kita katanya umur dah 8 tahun 7 tahun ha, biasanya dah, dah dah boleh boleh urus diri sendiri ya Uh, walaupun kita kata belajar pun dah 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 uh, dah banyak boleh pandai baca Quran dah. Uh, walaupun setengah kat, walaupun kalau kita kata alim boleh dia mengajar anak murid beribu sekalipun. Sedang mengajar tu guru tak solat. Uh. Bulan Ramadan, letih-letih mengajar minum air siang hari. <coughs> ha. Ha. Kalau kata dia dah tamjiz tapi tak balik kan. Ha. Mengajar tengah hari bulan Ramadan dah gak dia minum air dia. Tuk guru minum air. Dia kata batal poso kalau minum. Lepas mengajar dia minum. Ha. Berdosa ke tidak? Tak berdosa sebab dia bukan orang tamjiz. Bukan orang balik. Ha, tidak mukallaf lagi ha, Itu nak bagi nampaknya Walaupun sudah tamiz ha, Walaupun kita kata Alim sangat-sangat Alim sekalipun Tak ada dosa pahala lagi dia Sebab dia bukan Bukan orang mukallaf <coughs> Haa begitu Haa maka keluar kanak-kanak dan jikalau ha, jikalau kanak-kanak itu mumayyiz dah tamyiz dah mumayyiz sekalipun tapi belum sampai umur aa, bukan dia lagi lah. Aa, bukan dia mukallaf lagi lah. Aa, dan orang gila sambung pada kanak-kanak takdir kalamnya maka keluar orang gila mana orang gila pun tak masuk dalam golongan orang mukallaf sebab keluputan akal sebab keluputan akal. Ha. Dua, yang tak masuk dalam golongan mukalah. Tiga, dan orang yang ketiadaan pancaan dera mana tidak ada pendengar dan juga tidak ada pelihat kedua-dua tu tidak ada maka tak buka, bukan dia mukallaf juga dan orang ni yang keempat dan orang yang tiada sampai akan dia akan orang oleh dakwah bangkit rasul kepadanya ini pun bukan mukallaf juga dia, dia tak sampai belum sampai contohnya kita katanya kita orang Melayu tu pada pada zaman nabi tu pada zaman nabi pada zaman awal-awal Islam ketika nabi berada di Mekah ketika nabi berada di Madinah dakwah Nabi tu dah sampai ke tanah Melayu? Belum lagi. Walaupun Rasul dah bangkit ke tidak pada zaman itu? Dah bangkit. Tetapi orang-orang manusia yang jauh-jauh tu belum sampai lagi. Maka bukan orang mukallaf lagi. Uh, sebab kalau kita tilik kepada itu Nabi ha, uh, dakwah sekadar Mekah saja dulu. Ha, uh, lepas pada tu dia berpindah kepada Madinah. ketika di Madinah itulah dia hantar, hantarkan surat dakwah ha, uh, Kaisar, uh, dakwah Raja Rum uh, di Syam, uh, Habashi di Yaman uh, dan apa Parisi uh, tu baru sampai dakwah orang sana. Belum pada tengok kalau kata di di di, di, di orang Syam orang di Syam belum pada sampai dakwah Nabi tak tak tak, tak mukallaf lagi. Ha, belum pada belum sampai dakwah lagi tu. Wala ha, ha, gitulah. <coughs> hmm. Maka tiada tiap-tiap daripada mereka itu ampak bagai sania. Eh? Kanak-kanak, orang gila, orang yang ketiadaan pecahan dera, dan orang yang tiada sampai akan dia oleh dakwah. Hmm. Tiga empat empat golongan ni bukan orang mukallaf. Ha, maka apabila bukan orang mukallaf, mana tidak bersakutan dengan mereka oleh hukum hukum taklif. Tak ada wajib pada mereka. Tak bersakutan wajib. Maknanya tak solat tak berdosa. Tak beriman pun tak berdosa juga. Uh, sebab dia belum sampai dakwah. Uh, begitu sebab mereka bukan orang orang mukallaf. Ha, uh, abi. Abi tu jadi mana kanak-kanak selama mana tak balik tidak mukallaf kan. kanak-kanak uh, kanak-kanak uh, belum balik tidak mukallaf bukan orang mukallaf tak tak wajib solat kan ha, tak wajib solat tak wajib puasa tak ada benda yang haram pada dia tak begitu tetapi kalau orang tanya kenapa kena disuruh kenapa di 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 diwajib di datang di ibu bapa paksa ah ha, itu di, ha, wajib datang ibu bapa menyuruhkan kanak-kanak yang belum balik itu solat Kenapa? Kalau kata tak taklif, kerana apa? Nak kena suruh dia solat pula. Padahal dia tak wajib lagi semayam. Ah, ah, begitu. Aa, kenapa nak kena, kena suruh dia solat pula? Padahal dia tu tak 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 jadi orang mukallaf lagi. Aa, di sini dia katanya dia jawab. Ini eh, jawab soalan itu. Kanak-kanak belum balik. Aa, nah, kalau umur 6 tahun, 7 tahun ke atas, ibu bapa kena suruh dia dia solat. Habis tu katanya, kenapa nak suruh dia solat padahal dia tak mukallaf lagi? Ha, maka macam mana kita nak jawab? Ah ha, ini jawapan dia. Bermula dituntut ibadat daripada kanak-kanak. Ha, nah. Ha, bermula dituntut, disuruh. Ha, dituntut, disuruh, ditekan ibadat. Kena solat. Kena suruh dia solat kena suruh dia puasa. Kena suruh dia tutup aurat. Kalau kanak-kanak perempuan, kena dah, dah, dah kena suruh dia pakai tudung. Ha, bermula dituntut ibadat daripada kanak-kanak yang memayiz. Ha, apabila tamiz tu, nak, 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 kena suruh salat. Nak kena suruh puasa. Ha. Seperti ibadat tu apa? Seperti semayang, sampai masa semayang, kena suruh dia semayang. Sampai pas, sampai masa puasa bulan Ramadan, nak ha, kena suruh dia puasa. Macam mana kalau dia tak mukallaf nak suruh. Ha, sebab tu dia jawab, ditutup ibadat tu bukan kerana taklif. Kita nak, kita kena suruh, ibu bapa kena suruh dia solat, bukan ada taklif pada dia. Sebab dia bukan orang mukallaf lagi tetapi kerana menggemarkan dia dalam ibadat untuk nak menggemarkan dia dalam ibadat uh, dalam kerjaan ibadat mana untuk nak menggemarkan dia pada pekerjaan ibadat uh, nak bagi dia suka solat batu kita ajar belum mukallaf lagi nak bagi dia suka puasa tak nak jadi segan dengan solat tak nak jadi segan dengan dengan puasa kita ajar awal-awal ha tengok kalau kita nak bagi anak kita tak nak segan dengan masjid kena bawa dia pergi masjid di awal-awal nah ha, kalau kanak-kanak perempuan tak nak tak nak bagi dia segan pakai kain tudung kita kena ajar dia ha, pakai kain tudung semenjak kecil lagi supaya dia tak tak terasa segan Se, <coughs> ha. so, ha. tetapi kerana menggemarkan menggemarnya di dalam amal di dalam ibadat mana untuk nak menggemarkan dia pada amat pada ibadat supaya beradat mana dah jadi kebiasaan pergi masjid tu biasa sebab dia selalu pergi ikut ibu bapa dia Solat tu dah biasa untuk dia sebab dia selalu dah, dah selalu solat. Puasa tu biasa untuk dia sebab dia dah selalu puasa belum pada dia mukallaf. Ha, uh, sebab kita ni kalau benar-benar tak biasa buat tu nak boleh nak jadi buat tu berat kan. Uh, rasanya berat. Benda-benda <coughs> tak pernah uh, tak pernah tak pernah buat tiba-tibanya kena buat dia rasa ketekanan Ha, ada ada tengok orang tu rasa tak tahu nak bila nak mulai sebab tu kalau dah besar tak solat kau bila nak mulai solat ha, saya nak solat tapi tak jadi nak mulai tak terjadi nak mulai solat ha, ha. sebab mana sebab tak jadi kebiasaan <coughs> supaya beradat ia akan ibadat tengok orang kita dia tak pernah pakai kopiah tak pernah pakai kopiah tapi satu kali nak boleh beli pakai tu ha, lepas hari hari, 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 hari tak terjadi nak pakai sebab apa? sebab bukan tak tak biasa dengan dia Kan? Ha, apakah lagi nak balut surban ha, tak pernah biasa, tak biasa dengan balut surban Ha, sampai solat, ha, solat ni solat nanti esok ha, nak pergi zu baluk suban. Esok apabila masuk waktu zu, eh nanti ada orang tegur pula. Ha, rasa malu, rasa tak tergamuk, macam-macam terasa. Sebab dia tak biasa. Kalau orang kenal dia, kenal dengan pakai surban, biasa. Kalau kenal dia dengan pakai kepiah, nak pergi mana pakai kepiah, biasa. Sebab dah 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 ada dah, dah, dah kebiasaan. Ha. Sebab tu lah kanak-kanak lebih lagi lah. Ha. Kita orang tua ni benda-benda ha, yang kita tak selalu buat tu nak buat kali yang pertama dia rasa macam mana. Tengok orang awal-awal berkahwin asal ketika bujang tu pergi mana-mana seorang-seorang-seorang-seorang tapi kali yang pertama awal-awal kahwin tu macam mana? pergi ke mana kedua-dua eh, rasa macam orang nanti tengok macam-macam macam macam, macam, -macam. Ha, tu dia dia lain pada beradab tu lain pada adat kebiasaan dia rasa lain macam ha, dia rasa lain macam pula ha, sebab tu kalau dia dah biasa dia tak jadi rasa lain macam lah ha, begitulah <coughs> ha. Maka tiada meninggal. Apabila dia dah biasa, dia dah beradab, jadi adab biasanya, dia selalu solat. Kalau dah biasa dengan solat, dia selalu solat, dia selalu puasa. Maka apabila sampai masa jadi mukallaf, dah jadi wajib, dia tak tertinggalkan puasa dan semayang dan lainnya. Uh. Ha, tu. Maka tiada meninggal ia akan dia akan ibadat insya Allah Ta'ala ketika pada ketika bulunya ketika ia jadi balik Ah ha, Itulah itu bukan jadi mana suruh solat dan sebagainya Bukan tapi bukan suruh solat saja suruh solat suruh mengambil uduk Macam kita orang Bali buat lah suruh solat. Bukan solat dengan tak ada itu, kena suruh solat. Kalau suruh solat, tak suruh tutup orat, tak suruh ambil wuduk, ia tak biasa dengan wuduk pula. Ia tak biasa dengan tutup orat pula. Nak suruh solat tu, kena kena suruh bagi cukup syarat dan lukun. Kalau kita suruh solat, adik-adik solat satu rakaat pun cukup Nanti dia biasa nak solat satu rakaat Apabila balik pun, zo satu rakaat je nak buat ha, Jangan buat begitu, bahaya pula Jadi nak suruh solat tu bagi syarat sepenuh, rukun sepenuh lah Nak bagi biasa Salah so, kata buat macam mana dia nak buat, kita nak suruh dia buat tu Macam mana kita nak buat sendiri Macam mana orang balik buat, nak dia bagi dia buat macam tu Seboleh-bolehnya so, Aa, nak nak solat, nak nak solat, suruh solat, kena suruh dia ambil wudhu, kena suruh dia tutup orat, kena suruh dia mengadak kiblat, kata dik solat. Dia kata nak paling ke mana? Ikutlah. Aa, paling ke mana-mana, belakang pada kiblat, solatlah janji solat. Aa, jangan begitu bagi biasa semua. Aa, bagi biasa. <coughs> buat bagi, bu Aa, suruh dia macam mana kita orang balik buat, macam tu kita suruh dia. Tetapi kalau dia buat tak sepenuh Itu biarlah ha, Tapi pantauan kita nak bagi dia tu buat macam kita orang balik buat ha, Begitulah ha, Kemudian katanya dan bersalah-salahan Ulama adakah memadai Dengan dakwah Barang mana rasul Ada ia ha, Kita akhir di situ Allahumma alhamdulillah Rabbil Alamin